Assalamualaikum, hai. Hari ni saya nak tunjuk cara jahit leher baju kurung moden menggunakan list daripada kain yang sama. Okey, ini adalah kain yang sama. Saya potong melintang. Kalau tengok ira dia. Okey, nampak tak? Ira dia ke sini. So saya potong melintang. Ni ukuran lebih kurang 1 inci. And then saya lipat jadi macam ni. And then gosok. Okay, lebihan ni adalah untuk bahagian yang kita jahit nanti. Okay, jom kita start.